Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Rizwan. Okey, hari ini saya akan buat satu video berkenaan dengan cara untuk menggunakan akaun KWSP untuk bayar pinjaman PTPTN ataupun untuk pengeluaran pendidikan lah melalui akaun KWSP. Okey, jadi sebelum ni pun saya dah buat jenis-jenis pengeluaran KWSP. Anda boleh lihat macam-macam. Termasuklah pengeluaran untuk pendidikan menggunakan akaun KWSP, iaitu termasuk pinjaman PTPTN. Okey, jadi saya teruskan. Okey, terdapat pelbagai kemudahan yang disediakan untuk peminjam PTPTN membayar balik pinjaman selepas menamatkan pengajian dan mendapat pekerjaan. Jika peminjam merasa ingin membuat pembayaran terus atau lunaskan hutang PTPTN, antara salah satu kaedah yang boleh digunakan adalah menggunakan pengeluaran akaun KWSP. Peminjam boleh mengeluarkan akaun 2 KWSP sendiri atau akaun ibu bapa. Okey, akaun sendiri boleh, akaun ibu bapa pun boleh untuk membuat pembayaran pinjaman PTPTN. Okey, peminjam juga boleh memilih untuk membuat pengeluaran keseluruhan ataupun hanya sebahagian untuk bayaran balik pinjaman. Okey, kelebihan bayaran balik melalui pengeluaran KWSP. Antara kelebihan dalam menggunakan pengeluaran KWSP untuk bayaran balik pinjaman adalah boleh menggunakan akaun 2 KWSP peminjam ataupun ibu bapa tertakluk kepada syarat-syarat pengeluaran. Tiada had pengeluaran, anda boleh keluarkan sepenuhnya pun boleh ataupun separuh pun boleh. Boleh membuat pengeluaran lebih daripada sekali selagi akaun 2 masih berbaki. Okey. Tiada cas pemprosesan dikenakan. Menikmati penjimatan kos upah dan pentadbiran dan memendekkan tempoh bayaran balik. Okey, syarat pengeluaran KWSP, syarat-syaratnya adalah terbuka kepada semua tahun pengajian sama ada pengajian ahli ataupun anak ahli. Okey, peringkat pengajian yang dibenarkan ialah diploma dan ke atas sahaja. Okey, semua peraturan dan polisi bagi tujuan pengeluaran KWSP untuk bayaran balik pinjaman PTPTN adalah tertakluk kepada pihak KWSP. Okey, kaedah permohonan pengeluaran. Untuk membuat permohonan pengeluaran KWSP, terdapat dua kaedah iaitu secara online ataupun secara terus ke kaunter KWSP. Jadi untuk video ni saya akan tekankan secara online lah, iaitu melalui iAccount. Okey, kemudian pertama anda perlu login ke iAccount. Anda perlu buka iAccount dululah. Saya sebelum ni saya pernah ajar cara untuk daftar iAccount. Jadi anda boleh rujuk video saya sebelum ni yang belum ada iAccount lah. Jadi anda login, anda klik di bahagian withdrawal ataupun pengeluaran. Kemudian anda klik di bahagian e-pengeluaran dan klik permohonan baru untuk memulakan transaksi. Kemudian anda pilih, di situ ada pilihan lah, anda boleh pilih PTPTN. Okey, ada banyak di situ untuk pengeluaran pendidikan termasuk PTPTN lah, anda pilih PTPTN. Okey, kemudian anda semak status permohonan melalui SMS atau mesej security inbox di iAccount. Okey. Kemudian setelah anda mendaftar, anda perlu hadir di mana-mana cawangan KWSP bagi pengecaman cat ibu jari bersama dokumen sokongan yang telah ditetapkan oleh pihak KWSP. Okey, tujuan pengecaman ini adalah bagi menentukan kesahihan identiti ahli sebagai pemohon dan menurunkan cat ibu jari pada notis pengesahan sebagai bukti mengemukakan permohonan. Okey, KWSP akan memproses permohonan yang lengkap dalam tempoh tidak melebihi 15 hari bekerja dari tarikh ahli ke kaunter KWSP untuk pengecaman cap ibu jari dan penyerahan dokumen sokongan. Okey, KWSP akan proseslah dalam tempoh tidak lebih daripada 15 hari lah dari tarikh ahli hadir ke kaunter KWSP. Okey, untuk pendaftaran iAccount saya telah ajar sebelum ni lah. Untuk pendaftaran iAccount anda boleh hubungi KWSP di 0383226000 ataupun pergi ke kios KWSP ataupun ke kaunter KWSP lah. Jadi untuk cara pendaftaran anda boleh rujuk video saya sebelum ni. Okey, aktifkan iAccount menggunakan kod pengaktifan tersebut dalam tempoh 30 hari. Okey, untuk maklumat lanjut mengenai pengeluaran KWSP, anda boleh terus ke kaunter KWSP ataupun anda boleh rujuk laman web PTPTN lah yang saya akan berikan link di bawah. Jadi saya akan tunjukkan macam mana untuk kita apply di dalam iAccount untuk pengeluaran pendidikan PTPTN. Okey, jadi anda perlu login ke akaun iAccount ahli anda dahulu sebelum anda ingin mohon. Okey, jika anda telah masuk okey ke dalam ke dalam akaun iAccount ahli anda, anda ada di bahagian pilihan di atas ini, anda klik di bahagian pengeluaran. Okey, bila anda klik di bahagian pengeluaran. Okey, kemudian anda klik di bahagian e-pengeluaran. Okey, e-pengeluaran di sinilah. Kemudian di sini ada permohonan baru, anda klik di sini. Permohonan baru. Kemudian anda pilih jenis pengeluaran.
di sini banyak. Okey, jadi anda pilih pendidikan. Okey, anda baca di sini senarai semak permohonan e pengeluaran lah. Anda perlu pastikan mobile tag anda didaftarkan dan adalah terkini. Okey, mempunyai baki simpanan dalam akaun 2 sekurang-kurangnya RM500 dan program pengajian atas kepada diploma lah. Okey, bersedia dengan resit bayaran asal jika berkaitan. Jadi anda klik okey. Kemudian di sini jenis pengeluaran pendidikan, institusi yang terlibat, anda pilih di sini PTPTN. Jadi banyak di sini pendidikan, anda boleh pilih PTPTN lah. Okey, bayar kepada pemberi pinjaman mengurangkan pinjaman pengajian. Okey, jadi peringkat anda masukkan diploma, diploma eksekutif, degree atau master. Kemudian anda boleh permohonan untuk diri sendiri, boleh anak tiri, boleh anak anak tiri, anak angkat dan sebagainya. Jadi anda pilihlah. Okey, kemudian anda klik seterusnya. Kemudian setelah lengkap permohonan, anda boleh hadir ke kaunter KDB SP lah untuk cap ibu jari. Okay, jadi itu saja perkongsian saya untuk kali ini. Saya harap ianya bermanfaat kepada anda. Okay, jadi kalau anda suka dengan video saya, jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.